Hi guys, saya Hisham daripada Synergy Sdn Bhd. Okey, kebiasaan kalau kita develop beberapa software atau program, salah satu requirement yang biasanya perlu ada ialah capability software itu sendiri untuk baca atau save apa-apa setting ke dalam file. So untuk tutorial kali ini saya akan share dengan korang semua cara untuk create config file, save setting dan then kemudian baca balik apa yang kita dah save tadi. Ok, untuk configuration file kita akan start dengan create new file, save beberapa parameter and then kemudian kita baca balik parameter tersebut. Ok, so first kita akan pergi ke file IO under programming dan pergi ke config file. So kat sini kita akan gunakan beberapa komponen dalam ni lah. Yang first kita nak create, so kita nak create the file dan kita perlu wirekan dia punya path. So path ni kita browse. Ok, kat sini saya dah create sebelum ni, ataupun kita nak create new file baru, tak masalah. Ok, let's see, kata kita configuration dan kita perlu tak dia punya extension .ini dan kita save. Ok, so dekat sini sebenarnya belum ada apa-apa file lagi. Dan bila kita run, barulah file tersebut ada di sini. And then kalau sini kita buka, file dia masih kosong lagi sebab kita belum write apa-apa parameter atau setting lagi. Okay, dan refer kepada apa ni, open config data tadi. Kalau tengok dekat sini settingnya create file if necessary, maksudnya kalau kita apa ni, kalau file tu belum ada lagi dia akan create lah. Dan kat sini by default value dia dah true, tak perlu wire apa-apa. And then sekarang kita nak save satu parameter ke dalam file. Okey, so kita sambungkan kat sini, sambungkan dia punya reference. So ada tiga parameter yang perlu. Yang pertama ialah section. So section kita letak setting contohnya. Yang kedua ialah key. Okay, kita nak letak speed. Dan yang ketiga ialah value. So value kat sini dia accept apa-apa format. Dan untuk speed ni kita letak numerik lah, senang. Okay, kita sambungkan. Okay, kalau tengok sini ini sahaja parameter yang perlu. Dan bila kita sambung je format numerik ni, kat sini dia dah ada dua parameter lain, iaitu format dan juga precision. So kalau kita tak nak gunakan numerik, kita boleh juga guna string. String. Okay. So akan ada setting yang lain pula. So untuk ni menyenangkan, kita just letak string dan kita letak. Okay. Contohnya speed ini ialah 100. Okey, kalau untuk first time run tadi kita nak create file dan second time run kita file tu dah ada, maksudnya dia akan buka that file, open that file, kemudian dia akan write parameter yang kita dah tetapkan ni dan kita perlu close config file ni. Just wire and dia punya wire dia punya different. So dekat sini kalau tengok ada satu lagi setting ialah write file if change. So kat sini maksudnya bila ada apa-apa perubahan yang kita buat ke sini akan automatically dia akan write lah. Ok, so kita run apa jadi. Ok, so kita tengok. Ok, kita dah berjaya save setting tersebut contohnya. Ok, so kat sini apa ya, bila kita tengok balik sini ialah section. Ini ialah key dan juga ini pula value untuk key tersebut. Okey, itu step untuk save setting tersebut. Dan macam mana kita nak baca balik dan keluarkan dekat block diagram, dekat front panel ni. So apa yang kita perlu buat ialah kita akan gunakan break key. Okey, so kita nak gunakan program sama untuk memudahkan kita. Saya akan gunakan case structure dan kita akan write enum.
So ada dua state yang berbeza, iaitu write dan juga read. Okey, kita tukar pada control. Okey, so kat sini kita sambungkan kepada case structure kita. So ini adalah untuk case right. Dan kita nak gunakan case. Kat sini adalah kita nak read. Okey. So, biasa kita just sambung respond dulu. Okey, untuk read key, kita juga perlukan 3 parameter. So kat sini kita sambung sahaja section. Kita nak baca balik key tadi yang kita dah write tadi, read. Dan kat sini kita letak default value. Default value ni ialah value yang sama format dengan apa yang kita dah write tadi lah. So dalam case ni kita write string. Kita boleh gunakan empty string. So bila kita sambung ke sini, automatically dekat sini dia tukar, dan ini juga tukar pada ni lah string. So kita just create indicator. Okay, so bila kita run, kita dapat balik value tersebut. Okay, salah satu sebab kenapa kita guna config file, so ini untuk menyenangkan kita supaya kalaulah kita nak tukar setting tersebut di dalam file ni tanpa pergi kepada programming, kita boleh ubah kat sini saja. Contoh daripada 100 saya tukar kepada 250. Kita just save. Kerana bila kita run, kita nak baca balik, automatically kita akan dapat balik apa yang kita dah write. So itu kelebihan menggunakan config file. So itu saja tutorial untuk kali ini. Sehingga berjumpa lagi. Terima kasih.